Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Jumpa di dalam rancangan resipi Yok Mak Seh. Sebenarnya ini bukan resipi Yok Mak ni tau. Seh makan kek surau makin macam sedap. Hari ni nak cuba buat pula resipi pongat keladi dan keledek. Macam biasa, bahan utama keladi. Tak tahulah keladi ni ngam tak ngam, tapi dah kocok sikit lah. Takut tak cukup lokit. Kita potong dadu. Dia senang masak. Okey, sambil-sambil tu kita dah boleh kupih pula keledek. Keledek madu lah, keledek yang manis lah, yang mana kuning. Hari tu pergi makan kerugi kek surau kek Perak ni. Makan dengan ustaz tu terasa sedap eh? Tu nak cuba buat pula, minta kita ajar Ahmad sama-sama buat untuk minum potang hari ni. Okey, ni keledek dia lah. Keledek yang warna kuning dah. Kalau keledek manis ni kan, tu lah apa nama keledek ni. Keledek pun sama, kita potong dadu kecil-kecil. Okey. So semua ni berkanji lah ni kan. Tapi rasa keladi tu lebih berkanji lah, lebih lokit. Okey, ni ada sikit sikit masalah. Dah sudah siap tu kawasan ni. Patut keladi tu kita rebus dulu, bukan keledek. Tadi ya keledek tu dah lembik, keladi tu pula tak lembik. Ni kita bubuh mata ikan. Itulah orang lain panggil kan. Kita panggil mata ikan ni, kita rendam dalam air biar dia kembang sikit. Sementara merebus itu, kita kukus ni dalam bola untuk kita dapatkan santan. Itulah tadi ya. Rasa keladi tu kena rebus dulu. Terbalik, tadi kita rebus keledek dulu. So keladi tu belum cukup lokit eh? Dia kalau sedap tu biar dia melokit sikit. Okey, kita dah rebus tu. Boleh masukkan mata ikan tadi. Rebus sekali. Taruh daun pandan. Ini resipi memang simple lah ni eh? Tapi okey, sedap. Kita cuba, boleh cuba lah ni eh? Untuk minum petang. Dalam 5 minit boleh siap lah ni kan. Kalau barang dah ada lah. Kita kacau sampai empuk. Kedua-dua sekali tu. Lepas tu boleh buh gula now. Tak cukup mani, kita tambah gula pasti. Ini pakai 3 suku gula now. Biar wangi, biar manis, dan warna dia biar dia cantik sikit. Okey, last sekali kita buat santan. Santan tadi ya. Ni penghabis ni dah. Okey, tak lama ni dah boleh. Boleh siap dan boleh dihidangkan dan boleh kita makan-makan untuk minum petang. Ok lah, rasa dah siap. Tunggu dia menggelogak sikit, kita tutup api. Tu macam tu lah saya cakap ha? Kalau boleh keladi tu biar keladi yang baru. Ni mungkin keladi tu dah lama. Biar kita rebus keladi tu biar dia lokit sikit. Pasal keledek ni agak cepek lah dia empuk kan. Ok. Kita nak manis pun boleh, kurang manis pun tak apa kan. Kita konor dengan teh rumah ni. Ok. So kita makan sama-sama. Saya isi keluarga bersama dengan jiran tentang rumah. Ini jiran. Jiran ni tukang rumah
tukang simin, tukang mozek, tukang repair barang elektrik, semua boleh. Okey, jumpa lagi di dalam rancangan lain. Selamat mencuba, selamat menjamu selera. Assalamualaikum, bye. Apa kau sebab kena di dalam lebih tak? Jalan tak lebih ya? Kelan di jalan tak lebih ya? Tak lebih tak? Tadi yang datang 2.5 tak ada. Sebab? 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 Sebab?